Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, suara clear eh. Okey, ngam eh. Alright, cantik. So, di mana sikit ada kesempatan sikit petang ni menceritakan tentang sebiji wajah eh. Wajah ni pakcik eh. Pakcik ni dia memberi sepenuh kepercayaan dia untuk CK check kereta dia. So, sebenarnya asas dasar cerita kereta dia ni CK rasa nak hilangkan masalah bunyi je bahagian depan. So, dia kata dia dah buat lower arm dan sebagainya lah. Okay? So, okay ni gearbox baru lepas buat eh. Okay, jom bidam. Ikut aku ke belakang. Ikut aku eh. Okey. Tunjuk nombor plate dia. Okey. Okey ngam ni pak cik ni dia dia nak sikit buat satu review tentang kereta dia ni sebenarnya. Di mana kereta dia ada masalah bunyi bahagian depan. Sikit akan cerita lebih mendalam eh untuk video kali ni supaya kita boleh manfaatkan video ni untuk share ataupun untuk memberitahu kepada siapa yang tak tahu. Okey, bukan Siki nak hajar, nak ajar tapi Siki nak memberitahu saja ilmu yang serba kekurangan. Okey, yang ada masa kesempatan untuk selawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta tolong selawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Okey, macam contoh kereta dia ni. Okey, jom sini tengok. Okey. Boleh pasang lampu tengok. Okey, contoh di mana kereta ni Siki dah buka bahagian tayar dia eh. Bahagian tayar dia di mana Siki letakkan satu stand sebelah bawah ni sebab Siki nak kena pasti ada masalah bunyi side sebelah kiri dan kanan depan kereta dia. Okey. Kiri dan kanan ada masalah berbunyi. So owner tak selesa di mana dia dah tukar lower arm eh. Lower arm apa yang kita tahu kat mana lower arm, cuba tunjuk. Okey ni. Okey ni adalah lower arm di mana lower arm yang telah ditukar ganti. Di mana Siki dah tengok permukaan bojeng bawah. Cuba tunjuk bojeng bawah ni. Okey, bojeng bawah ni dalam keadaan okey. Berfungsi dalam keadaan baik. Tak ada masalah apa pun sebenarnya. Okey, bus bahagian belakang dan juga depan dalam keadaan okey. Okey, so untuk lower arm kereta dia tak perlu ganti, tak perlu tukar. Sebenarnya dia ada masalah part lain selain daripada lower arm. Okey, di mana cuba tengok dapat sikit. Dapat sikit kat sini. Okey, kalau kita tengok kat sini, lower arm dah tukar ganti. Possible link pun dah tukar ganti. Eh. Possible link dah tukar ganti. Okey, possible link kalau kita tengok dalam keadaan cantik. Eh, dia baru tukar. Okey, nampak bush semua cantik. Eh, nampak bush semua cantik. Okey. Okey, walaupun dia baru tukar, tapi dia punya bojeng dah start lembut. Okey, dah start lembut. Dah start bermasalah. Sebab apa orang tukar swivel link tapi dia tak tahan. So dalam video ni sikit manfaatkan di mana bila kita tukar satu part tu, kita kena faham sebab apa lepas kita tukar ada masalah lagi. Okey, di mana kalau kita tengok bahagian dalam ni, cuba tunjuk. Okey, bahagian dalam ni. Okey, nampak ni. Hujung tangan sikit ni adalah komponen yang susah buka pasang. Sebab ni bengkel ni, macam mana sikit nak cakap eh? Kadang-kadang malas. Okey, sebab kerja dia memang makan modal. Sebenarnya kadang-kadang kalau orang cakap tukar babus tu mahal tu biasa. Itu perkara biasa disebabkan banyak kerja untuk tukar babus. Okey, tengok atas kedai. Kadang-kadang ambil 80, ada 100, ada 120. Tengok atas kegunaan bengkel dia. Berapa besar bengkel tu dia bayar, maintenance dan sebagainya lah. Berapa ramai pekerja dia sebagainya. Kita kena faham setiap bengkel lain skill dia. Berapa banyak peralatan digunakan. Okey. So, bila nak tukar babus ni banyak komponen buka pasang. Okey. Contoh sekarang ni babus ni dalam keadaan lepas ni. Okey. Nampak tak babus ni? Nampak kan? Nampak babus ni ada masalah longgar. Okey. Babus ada masalah longgar. Macam mana dia boleh bunyi sedangkan bush tu tak pecah? Sebenarnya, walaupun dia tak longgar, dia tak dapat grade dalam keadaan kemas, dia memang boleh mengeluarkan bunyi. Bunyi dia bukan besi dengan besi belaga, tapi dia bunyi bush dengan besi belaga. Benda dalam keadaan tak mampat. Okey, dia tak mampat.
Okey, so menyebabkan osobeling, tunjuk yang belakang balik, osobeling cepat rosak. Okey, osobeling cepat longgar. Okey, untuk kereta Acik ni dia menggunakan kereta wajar CPS. Cuba tunjuk enjin dia. Okey, untuk wajar CPS di mana kereta dia kalau kita tengok lebih efisien lah, lebih efisien. Lepas tu dia kata kereta dia lemau, kurang power. Cuba tengok komponen asas eh. Cuba tengok total body dulu. Tunjuk total body. Okey. Kalau kita tengok, kita tengok betul-betul dekat lubang total body tu dalam keadaan macam mana dia punya total body. Cuba kita perhatikan betul-betul. Okey. Sebab apa idling kereta ni tak cantik? Okey, sebab apa pembakaran yang tak cantik? Disebabkan daripada throttle body kotor. Macam mana dia kotor? Berpunca daripada air filter kotor. Pastikan benda-benda asas wajib dilakukan semasa major servis. Okey, jom kita tengok kat spark plug dia. Okey, kalau kita tengok kat empat-empat spark plug dia ni. Sekejap eh. Okey, kalau kita tengok kat empat-empat spark plug ni. Dia pakai nampak macam tajam eh. Dia lebih kurang macam iridium lah, tajam eh. Nampak? Okey, kalau kita tengok dia warna dia putih-putih, perang-perang, nampak? Putih-putih, perang-perang, nampak? So kalau kita tengok pembakaran kereta ni dalam keadaan sempurna. Cuba tengok side belakang ni. Nampak yang ni putih kan? Ni putih, ni putih, ni oranye. Ni pun warna oranye kan? So maknanya dua spark plug ni pembakaran kurang sempurna. Okey, yang dua ni dah tak cantik sebenarnya. Kita boleh tengok bertumpukan kepada dia punya permukaan pembakaran. Tapi side belakang kita kena tengok ada masalah macam ni. Okay? Kalau ada masalah macam ni maknanya spark plug ni dah start bermasalah. Okey, jom kita tengok petrol filter. Ini perkara basic yang sikit tunjuk eh. Sebab apa kereta kurang power, kurang pick up dan sebagainya. Okey, petrol filter ada kat bawah ni untuk kereta wajar ni. Okey, cik. Sekarang ni sikit dah buat video satu untuk kereta ni, jom kita tengok. Tengok sini. Okey, sebab kita nak tengok berapa kotor filter. Fuel filter, petrol filter eh, kita tengok eh. Okey, nampak? Okey. Nampak kotor kan? So bila sistem asas eh, di mana major servis yang patut kita buat, kita tak jaga. Inilah komponen-komponen asas yang patut kita jaga. Petrol filter. Jom kita tengok ke depan balik. Okey, selain daripada cik, kita tengok belah sini pula Idam. Tengok belah sini depan, side belah sini pula. Okey, kita tengok kat sini eh. Okey, kalau kita tengok daripada permukaan disk dia ni eh. Okey, kalau kita tengok kita punya jari, tengok pada sudut tepi kan. Kita rasa macam calar sampai ke atas ni. Tengok tangan atas, nampak dia macam ada bibir nampak atas ni. Nampak dia macam ada bibir. Nampak eh. Nampak, disk ni dah makan terlampau dalam cik sebenarnya. So kalau macam ni, untuk kita skim. Okey, cuba tengok di bahagian atas. Kalau untuk kita skim, kita tak boleh ikut ketebalan ni. Dia akan ikut ketebalan kuku sikit, nampak? Kuku hitam tak boleh tunjuk. Okey. Nampak eh? Nampak? Ketebalan kuku sikit ni, dia akan potong lebih, dia akan sampai ke sini. Sini potong. Sampai sini. So maknanya, dah terlampau nipis. So nak skim lagi dah tak boleh. Sebab salah satu punca macam ni memang kita tahulah dia ada masalah daripada brake pad. Okey. Masalah brake pad yang terlampau murah. Nak murah tak salah sebenarnya. Okey, cuba tengok bar bush belah sini pun nampak juga. Yang ni confirm rosak kan. Osobeling ni confirm rosak. Okey. Osobeling confirm rosak. Okey, dah tak ada function. Okey, lepas tu cuba tengok cover ni. Jom tengok cover ni. Tengok. Nampak ada kesan pecah dah. Okey, dia punya tire end ada masalah pecah. So Acik kata tolong tengok balik video ni di mana Siki dah buat satu untuk Acik lebih faham tentang kereta Acik ni. Okey, babus belah dalam tengok pun ada masalah longgar. Okey, babus kita wajib tukar kiri dan kanan eh. Longgar eh. Okey, so
Selain daripada tu, untuk kereta Acik ni, boleh sikit tengok. Jom kita tengok bahagian atas pula. Okey, kita tengok minyak power steering. Kita dah ajar banyak kali eh. Minyak power steering dah start kotor. Okey, di mana kalau kita... Sekejap eh. Kita suluh lampu, kita pakai lampu. Tak nampak warna jernih. Okey, bermakna memang minyak dah start kotor. Dah patut buat flushing minyak power steering. Okey. So kalau kita tengok daripada permukaan, selain daripada kereta yang saya dapat check untuk kereta Acik ni, dia kata tolonglah check apa yang tak okey tentang kereta dia. Okey, jom kita tengok bahagian ni dah. Cuba tunjuk kat sini. Boleh sikit mungkin tak nampak. Cuba nampak sini. Cuba tengok. Kat sini dah. Cuba tengok dalam tu. Bawah sana. Nampak tak ada kesan grease tu? Biar aku bagi bawah. Tunjuk kat tangan aku dalam eh. Okey. Nampak tak benda apa ni? Ni. Okey, ni percikan daripada dry shaft boot. Dry shaft cover. Okey, pusingan dry shaft. Dry shaft korang kenal tak ni sebenarnya? Okey, dry shaft. So bila dry shaft boot dah koyak, boleh menyebabkan grease keluar. So boleh menyebabkan dry shaft cepat rosak. Okey, banyak bekas-bekas minyak bawah ni. Aku boleh sikit tengok. Okey. So bila ada masalah dry shaft bocor, teruk nanti kena cuci enjin habis semua nanti. Okey, bahagian bawah ni lah. Okey, selain daripada tu, cuba Acik tengok balik. Untuk kereta Acik ni saya rasa selain daripada tu basic lah, macam minyak auto, macam auto filter Acik tak risau pun. Sebab jaga untuk minyak auto sahaja. Macam minyak brake sikit tengok dalam keadaan okey lagi sebenarnya, sebab tu sikit tak buka. Okey, macam sistem pipe-pipe air ni, okey kita tengok eh. Nampak ada bekas marking ni eh. Susah kalau dah tukar ada bekas marking macam ni. Okey, mungkin usia pipe ni dah cukup lama. Bolehlah check untuk thermostat dalam ni eh. Alright. Okey, alright. So selain daripada tu, untuk kereta Acik ni saya akan tolong checkkan untuk timing belt, belting. Dia kata ada masalah bunyi depan, bunyi belakang. Belakang belum sempat lagi sikit check. Okey, dia kata dia dah tukar dia punya babush, dia dah tukar dia punya oxobeling bahagian belakang. Dia kata, so masih ada masalah bunyi. Okey, sebelum ni sikit ada post tentang masalah bunyi belakang. Di mana selepas kita dah tukar element bar, bahasa singkatan pomen ni orang panggil tulang anjing lah. Okey, di mana dah tukar tapi ada masalah. Dah tukar tapi bunyi lagi. So nanti Siki akan pantau di mana bush axle sebelah belakang eh. Untuk kereta wajah ni. Orang panggil peha ayam lah benda tu kan. Betul? Okey. So kita akan check balik bush dia. Kalau bush tu ada masalah, nanti saya akan cerita balik kat Cik macam mana. Tengok keadaan macam mana. Okey, sistem air kita tengok kereta ni. Jom tengok sekejap. Sistem air macam mana. Agak karat jugalah. Dah start karat. Di mana kereta yang dah berusia eh. Okey, kereta yang dah berusia, di mana nak pakai coolant sebenarnya tak ada masalah sebenarnya, tapi kita tak faham sebenarnya. Okey, next video Siki akan ceritakan tentang sistem penyejukan, sistem coolant yang selama ni orang pening kepala, banyak sangat cerita-cerita sana, cerita-cerita sini. Siki akan bagi satu penjelasan supaya korang lebih faham tentang coolant, di mana coolant tu bagus ke tak bagus. Jenama apa tolak tepi bila korang guna air tapis ke, air bukit ke, air mata air ke, air pahit ke. Sikit nak cerita semua tentang air tu, di mana tak adalah mendatangkan kekeliruan. Okey, simple eh. Okey, so agak penat sikit hari ni. Macam biasa, yang belum subscribe minta tolong subscribe supaya korang tak terlepas video yang akan datang, di mana video yang serba kekurangan sikit share ni insya-Allah bermanfaat kepada siapa-siapa yang tak tahu. Okey, di mana owner ada pesan kat Siki nak buka Oisam. Okey, untuk kereta ni dia nak buka Oisam, nak tengok mic. Sebab dia tengok video Siki ada buka Oisam. So barulah dia tahu kereta ni ada Oisam. Nampak? Kita jangan jangka semua orang tahu tentang kereta. Kadang-kadang kita tak jangka di mana ada orang dia tahu
ada orang dia tak tahu. Kita tak pernah petikai pun siapa-siapa yang tahu tak tahu. Macam kita dah tahu lain lah. Ataupun korang yang dah pandai, dah cun semua kan. Korang tengok diam-diam, cool-cool, relax-relax, santai-santai dah. Bila orang tak tahu, lah. Ada orang Islam kita, cik punya. Ah, sudah. Nampak? Aha, kadang-kadang sepak pelak pun orang tak kenal, kan? Itu kira, okey lah tu kan? Dapat tahu sebuah sedikit sepak pelak jangka masa bila wajib tukar. Perlu ke tukar sepak pelak? Perlu ke sedia Islam? Perlu ke flush minyak power steering? Kotor macam ni? Nampak? Temimbek perlu tukar ke? Dah pakai kereta 5 tahun. Tadi ada customer. Dah kereta pakai dah 5 tahun. Temimbek dia baru RM55,000. RM55,000 kilometer. Tak sampai lagi RM80,000 tapi dah 5 tahun. Okey, di mana dia wajib tukar timing bell sebelum timing bell putus. Nampak kita hanya ingat RM80,000 tapi kita lupa dia punya date. Okey, bila 5 tahun memang expired, tunggu masa untuk putus. So bila putus boleh menyebabkan kos ribuan ringgit. Ingat eh, sikit tolong pesan je, tak datang, tak jumpa sikit, tak ada masalah. Sekurang-kurangnya korang dapat manfaat daripada video sikit. Andai kata manfaat, minta tolong share. Okey, yang dah belum subscribe, minta tolong subscribe supaya korang tak terlepas video yang akan datang. Jangan lupa. Al-Fatihah. Assalamualaikum. Bye-bye.